Walaupun sudah lebih 6 bulan kejadian hujan lebat berterusan dan banjir besar berlaku iaitu pada pertengahan Disember lalu, kesan kemusnahan masih kelihatan khususnya di Taman Eko Rimba Jeram Toi di Jelabu yang menjadi antara lokasi perkhemahan popular di Negeri Sembilan. Pengarah Jabatan Perhutanan Negeri Saleh Awaluddin berkata kejadian itu memusnahkan keseluruhan kawasan Jeram Toi termasuk kemudahan seperti pejabat, surau dan tandas. Hujannya, keadaan struktur sungai itu juga berubah iaitu dilihat semakin melebar dan dalam serta wujudnya aliran air Sungai Baharu. Jelasnya, kesan-kesan kemusnahan dan runtuhan masih boleh jelas kelihatan dengan banyak pokok tumbang dan longgokan pokok kayu yang masih lagi berada di sungai. Katanya, kerja-kerja membangunkan semula Taman Eko Rimba Jeram Toi setakat ini difokuskan kepada pembaikan jalan dan tebing yang runtuh termasuk di kawasan laluan masuk dan dijangka siap pada Oktober ini. Bagaimanapun, menurutnya kerja-kerja pembersihan hutan lipuk ini seperti mengalihkan batu runtuhan dan pokok kayu tumbang dan membina semula Jeram Toi sebagai lokasi tarikan pelancong akan mengambil sedikit masa dan selepas peruntukan yang dimohon diperoleh.